kes kahwin dengan budak-budak ni. Aku agak skeptical bila mana orang ambil hadis and copy paste kata oh boleh apply kat sini. Kalau you fikir, Nabi kahwin dengan Aisyah tak pernah pun orang Arab condemn time tu. Why? Nabi buat sesuatu tak bermaksud kita boleh copy paste macam tu sahaja. Kita kena consider kenapa Nabi buat, apakah prinsip dia, apakah message dia, apakah realiti dia dan macam mana kita nak apply dalam realiti kita hari ini. And secondly, pasal hadis 9 tahun tu ada orang argue, betul ke 9 tahun, betul ke? Ada orang kata 10 tahun, ada orang kata 16, 18. So obviously there's a debate about Aisyah age. Aku rasa kalau kita dive into that, kita akan go into the rabbit hole lah. Bukan level kita lah nak bincang bahagian tu. Cuma yang aku nak cakap di sini adalah kenapa dalam banyak-banyak benda yang orang kutuk Nabi and dia orang sedang menunggu peluang pun time tu nak kutuk Nabi dengan everything and anything yang ada dalam minda mereka. Kenapa gila seks and pedophile tak naik? Although this is a very technical issue in terms of ilmu hadis yang aku tak layak nak cakap, however kita kena ada at least the basic knowledge of understanding macam mana kita nak consider sesuatu teks supaya kita hati-hati bila kita nak apply. Dan kita kena ada satu accessibility kepada pakar-pakar hadis, pakar-pakar Quran supaya kita mudah nak tanya, okay, macam mana aku nak faham hadis ini. Satu lagi consideration yang kita kena ambil adalah tahap maturity masing-masing. Kehidupannya susah, kita nampak dia punya maturity level tu lain kan. In most cases, yang aku boleh cakap, budak-budak ni tidak mampu lagi buat keputusan sendiri. Up to a certain point yang mana dia sudah ada that mental capacity untuk buat keputusan sendiri, barulah dia boleh kata yes or no to a certain request. Agak pahit lah rasa dalam hati ni bila dengar yang ada orang kahwin dengan orang lebih muda and then justify dengan agama. Sebab even dalam agama pun ini satu perdebatan, dia bukannya black and white issue. So whenever something is a debate, you can't really say okay, this is it, this is like rigid, this is the answer. Ada setengah orang tu mungkin dia suka bandingkan zaman-zaman nenek-nenek kita yang kahwin muda-muda kan. Mungkin pada waktu zaman nenek-nenek kita, dia orang punya kehidupan lain, dia orang punya circumstance lain, tahap maturity dia orang pun lain, and marriage to them may mean something else than us today. So everything kena ambil consideration of the delicacy and the nuances of life in different zaman tau. Islam dia bagi prinsip yang universal. In many situation, it's all about prinsip yang you kena apply. Sebab kehidupan ni akan ada masalah baru yang timbul day by day by day. So you tak boleh expect Islam untuk bagi just black and white. Inilah dia syllabusnya. You just copy paste sahaja. Satu lagi hujah yang orang kata adalah pakcik tu nak tolong budak tu. Budak tu daripada keluarga susah. Which I mean, really? Ada banyak cara lain yang lebih produktif daripada you kahwin dengan dia. Kenapa you tak ambil dia sebagai keluarga angkat ke apa ke, sponsor the family or whatever, give them emotional support. Ada banyak lagi cara lain kalau you just niat nak tolong dia. I'm just saying there are other alternative, that's all. So that argument tu, it doesn't make sense lah to me. Yeah.